Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 4 kes yang telah pulih daripada jangkitan COVID-19 pada hari ini. Jumlah komuniti kes yang telah pulih sepenuhnya daripada COVID-19 adalah sebanyak 8,821 kes, iaitu bersamaan dengan 96.6% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 13 Ogos 2020 jam 12:30 hari, terdapat 15 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 9,129 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan COVID-19 meningkat kepada 183 kes dan mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Ingin dimaklumkan, daripada 15 kes baru yang dilaporkan hari ini, 4 kes adalah kes import yang telah mendapat jangkitan di luar negara yang melibatkan semua warga negara Malaysia. 4 kes import tersebut adalah semua pelajar yang pulang daripada 3 pelajar pulang pada negara Indonesia dan 1 pelajar pulang pada Yaman. Daripada 11 kes penularan di dalam negara pula, 10 kes adalah di kalangan warga negara Malaysia dan 1 kes adalah di kalangan bukan warga negara di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, iaitu kes saringan sebelum bertolak ke luar negara. Perincian baki kes penularan COVID-19 dalam negara di kalangan warga negara Malaysia, iaitu 10 kes adalah yang pertama di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, iaitu 1 kes saringan sebelum pembedahan di sebuah pusat perubatan swasta. Beliau telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Dan di negeri Kedah, 9 kes daripada kluster Tawar, iaitu kluster baru yang iaitu ia telah dikenal pasti di Mukim Tawar di Kedah. Dan kes ini, kluster ini akan diperincikan sebentar lagi. Sehingga kini terdapat 2 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi. Tiada kes yang memerlukan rawatan ataupun bantuan pernafasan. Adalah dimaklumkan bahawa tiada pertambahan kes kematian berkaitan dengan COVID-19 dilaporkan pada hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah kekal 125 kes, iaitu bersamaan dengan 1.37% daripada jumlah keseluruhan kes.